dan ini adik saya Ipin. Betul-betul-betul, ini kisah kami semua. Hai. Juga An Ramadan, bahagian satu. Sini Ipin, sini. Sudah nak puasa? Oh, yalah. Lepas ni, kamu orang dah tak boleh makan. Tak boleh makan dan tak boleh main. Huh? Kenapa tak boleh main? Sebab kita orang nak tolong akak buat kuih. Nak jual. Dapat duit, boleh menabung. Betul-betul-betul. Petang pula nak mengaji. Alah. Jadi, saya mau main dengan siapa? Mainlah masak-masak dengan Mimi. Fiska. Bolehlah. Upin, Ipin, ingat lagi niat puasa? Mesti dah lupa. Asyik main je. Ingat lagi lah. Kan Upin? Dengar ya, Opa. Nawaitu sawmawadin an adai fardi syahri ramadana hadisi sadati lillahi ta'ala. Bagus. Pandai cucu Opa. Dengar tu, Kak. Yelah. Doa buka puasa? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pandai. Ethan, ada kue. Sedap. Tak patut. Saya boleh. Sedap. Terima kasih, Tegi. Sama. Terima kasih semua. Duduk. Siapa puasa? Saya, cikgu. Zajid, kamu pun puasa? Ya, cikgu. Saya belum makan lagi. Zajid, puasa bukan setakat tak makan. Tapi kita kena baca niat puasa dulu. Baru boleh puasa. Oh, itu macam ke? 2-3 makan tahu. Ini hari baru tahu. Wah, ceria semua. Bagus. Cikgu harap sepanjang bulan puasa ni, murid-murid semua mesti cergas dan bertenaga. Boleh? Boleh, cikgu. Apa? Lepas terawih malam ni, kita orang nak main dengan kawan-kawan. Jadi, boleh kita orang balik lewat sikit je? Tak boleh. Bolehlah, Opa. Sekali je. Ish, Opa kata tak boleh, tak bolehlah. Nanti kena sorok dengan hantu, baru tahu. Rose? Hah? Apa ni cakap hantu-hantu? Bulan puasa mana ada hantu? Semua kena ijat. Akak jangan nak temberang. Kan dulu Opa kata, kalau rajin mengaji, rajin sembahyang, hantu takut dengan kita. Kan? Betul tu. Tapi... Pulilah, Opa.
Ipin, ha, mari. Tolong Atok bungkus makanan ni. Makanan? Eh, jom. Wah, banyak ha, ni. Bubur lambuk tu, taruh dalam bekas tu. Mi dengan kuih, letak dalam plastik. Baik tu. Habis? Kita punya tak ada ke? Ada. Ni. Ambil seorang satu. Atok, saya. Kita balik dulu. Sama-sama. Kita orang balik dulu. Tunggu. Jangan nak balik sendiri. Dah malam ni. Biar Atok temankan. Lambatnya balik. Risau, Opah. Tadi tolong Atuk bungkus ni. Betul. Penuh. Ha, Ros, simpan dalam peti sejuk. Besok boleh makan untuk sahur. Baik, Opah. Jadi besok tak payah masak. Boleh bangun luat. Jugaan Ramadan. Bahagian dua. Opah dah bangun? Kenapa tak kejut Ros? Opah pun baru bangun. Dah lambat ni. Cepat siapkan makanan. Lepas tu kejut adik-adik kau. Kenapa Opah masak? Lauk semalam mana? Eh, dah basi. Kau lupa nak masukkan dalam peti sejuk. Lah. Aku dapat laju. Yang mana pula? Ipin, marilah main. Tak naklah. Penat. Sahur tadi dah pun makan sikit je. Setengah pinggan je. Kenapa? Pagi tadi lambat sahur. Tak sempat nak makan kenyang-kenyang. Betul. Sama lah. Aku pun lambat bangun. Nasib baik sempat baca niat. Aku lupa baca niat. Aku pun. Tak baca niat tak boleh puasa. Macam mana ni? Habis dah kau. Opah! Sini. Apa? Sahur tadi, kita orang lupa nak baca niat puasa. Jadi? Jadi, kita orang boleh makan lah. Sebab tak baca niat, tak boleh puasa. Kan, Ipin? Betul. Tak betul tu. Ingat tak Opah pesan? Tiap-tiap malam sebelum tidur, mesti baca niat dulu. Ada baca tak? Ada? Maknanya dah niatlah tu. Kenalah puasa. Tapi kenapa tiap-tiap pagi Opah suruh baca niat lagi? Tak payahlah. Kalau baca niat banyak-banyak kali, iman kita lebih kuat. Kuranglah rasa lapar, rasa penat. Kita akan sentiasa ingat kita berpuasa. Tak adalah nanti termakan nasi lah. Terminum air lah. Betul? Tapi diorang ni kan Opah, bila nampak je makanan, lupa puasa. Bacalah banyak kali niat pun. Mana ada? Kita orang tak pernah macam tu. Pakar ni, kita orang tiap-tiap tahun puasa penuh. Betul. Kita nak main apa hari ni? Ini jadi. Jom pergi sana. Mimi. Hai, Mimi. Jadi. Hai. Mana Mak El? Fizi?
Entah. Tidurlah tu. Tak ada kerja lain. Ha, sudah siap masak. Lai, Lai. Mari makan. Yeay, makan. Son, mau? Ha? Mau, mau. Tak boleh, tak boleh. Kamu kan puasa. Tapi ini kunyah je. Bukannya telan pun. Gula-gula getah kan makanan. Mana boleh? Ha? Alah. Apalah, Cacik. Tak baik. Minta maaf juga. Saya tak sengaja. Oh. Huh? Cacik! Makan apa yang ini? Ui, laparnya. Tak sabar nak makan. Sedapnya. Kita duduk sini je lah. Siap-siap hidang. Ini main. Banyaknya lauk. Wah. Jom makan. Aku tak jadi. Ish. Huh? Kenapa duduk sini? Ini tempat Pak Imam. Tempat Pak Imam? Tak ada tulis pun. Eh. Dah. Korang budak-budak pergi duduk tempat lain. Baik tu. Selipar kau. Selipar dia hilang. Betul. Tak jumpa. Terompah ni siapa punya? Entah. Ipin pakai je. Bertuah punya budak. Pergi hantar balik. Nanti tuan punya terompah tu tercari-cari. Kesian. Tapi. Dah. Tak ada tapi-tapi. Pergi hantar balik. Sekarang. Hilang pula. Mana perginya? Ha? Jadi, kamu balik tak ada pakai selipar? Pakai. Rupa-rupanya kan? Thank you.
Memang kita orang hebat. Bukan koranglah. Rainbow yang hebat. Perasan. Kenapa pula? Ya lo, dulu Rainbow ambil satu selipar. Sekarang sudah pandai ambil dua selipar. Betul tu. Marvelous Rainbow, marvelous. Selamat pagi semua. Cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Mana Fizi? Dia tak datang, cikgu. Sakit perut sebab dia makan banyak sangat. Sakit perut tak semestinya sebab makan banyak. Betul, cikgu. Mesti sebab dia makan gula-gula getah yang kotor semalam. Mungkin makanan kotor memang boleh buat sakit perut. Jadi, kena pastikan makanan yang kita makan tu bersih. Baik, cikgu. Ingat, bila nak makan, pastikan cuci... makanan bersih-bersih. Bukan. Cuci tangan bersih-bersih. Oh. Akak, buka puasa nanti nak makan apa? Ayam goreng. Salah. Hari ni akak nak masak. Cuba teka. Apa? Tak tahu dan tak kisah. Kita orang nak pergi bazar beli ayam goreng mail juga. Betul. Tak boleh. Hari ni akak nak masak yang istimewa. Lemang periuk kera. Tak pernah dengar pun. Akak tahu kenapa. Mestilah. Kacang je. Takpelah kak. Kita beli je. Tak payah susah-susah nak masak. Akak nak masak juga. Benda ni mana ada jual kat bazar? Sedap tau. Yelah. Tolong cari periuk kera. Boleh? Periuk kera? Boleh. Tapi, periuk kera tu apa? Itu pun tak tahu. Mari. Periuk kera tu nama tumbuhan. Bukan ini. Apa sah tak cakap awal-awal? Dah, pergi cari kalau pandai sangat. Mari, Pin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atuk, kita orang nak cari periuk kera. Atuk tahu tak kat mana? Periuk kera? Atuk. Tunggu kejap.